Terima kasih kerana Mas lagi menonton channel Isfi Raf Ilham Rafaika TV. Bella, apa macam korang tengok? Cheese crunchy, spiral pasta. Okay. Macamlah benda ni rasa cheese. Dah masuk ke kan? Korang nak tengok? Ni dah masak. So jom, jom tengok aku makan. Jom kita makan. Apa ni? Kita makan benda ni. Macam rasa dia cheese. Ataupun kami dah makan selalu. Sedap. Macam ni. Sedap gila benda ni. Rasa cheese pula tu. Betul. Dia rasa cheese. Enak kan? Enak kan? Benda ni sedap. Nampak tak? Panjang ni nampak ni. Pendek nampak tak? Okay. So, rasa cheese bentuknya. Kalau yang ni dah habis, tapi yang ni
Okay, jumpa lagi dari hari lain. Bye bye.